Kayak lagi nih, Sek. Nah. Uy. Jadi kok seru, weh. Nah, kena apa? Jadi. Dua apa dong, main ini, Puh? Gak jadi. Ya. Uy, yuk. Dapat apa? Dua aja, loh. Tiga aja, loh. Jadi tiga. Nah. Oh, apa, satu, Mbak. Info, Mbak. Oke. Hei, jemput dia ni. 24. 3 ramon. 24. 24. Baik. Baik. Bawah. Bagus. Berapa? 35. Bawah kan? 35. 35. 35. Masuk. Masuk tu. Nah. 36. 36. Tujuh tiga. Oh, banyak buang. Oh, lawa. Tujuh empat. Tujuh empat. Saya nak pun, boleh ada. Tujuh empat. Lapan empat. Hai. Sorry, tak apa. Set. Kita ada di sebelah.
Bang men. Oh. Berapa? 9. Ada free jo. Ada free jo. Ha. Ada dah. Baik. Balik. Baik. Sikit lagi. Dia punya senjata dia gelak. Oh tu ano. Ano jeng. Ano itu jeng. Senjata dia gelak. Okey. Kau kau tahu. Ha. Baik. Gelak meh. Baik. Aduh. Kau kau tahu. Kau kau. Baik baik baik. Baik baik. Terus. Itu bagus aja. Ya. Apa lagi? Under pressure. Oh, we are under pressure. Yeah. Kosong satu. Ha. Ada tak? Tak sah. Kosong kosong. Kosong kosong lagi. Ya. Aduh. Tak sah. Tunggu tunggu. Under pressure. Ya. Under pressure.